Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan Salam Sejahtera So, how are you today? Excellent, that's right Alhamdulillah hari kita dapat bersama pada malam ni untuk sesi live kita Untuk malam ni apa? 4 bulan, ya? 5 bulan, Januari Dan insyaAllah malam ni kita akan berkongsi sedikit Tentang apa step seterusnya untuk kita jadi dan kita boleh control ourselves to become more excellent Okay So saya Fakran Wah Mentor Hashim Alhamdulillah malam ni saya masih ada lagi dekat uh, Penang ni uh, Okay Dan uh, Malam ni kita ada dinner dekat uh, Padang Kota Lama InsyaAllah uh, Dan suasana agak hujan sejuk hari ni uh, But uh, I think uh, we just spend a bit time dekat luar ni Just to recharge ourselves. And also maybe uh, uh, meet juga dengan family members uh, for us to get uh, orang kata get along and have a discussion. Okay, then uh, I hope that malam ni malam yang baik untuk anda semua juga di samping keluarga di samping orang kata, orang yang kita sayang. Betul? So sementara kita ada sekitaran orang yang kita sayang. Okay, kita, kita hargai dan kita nikmati insyaallah. Okay, kerana apa saya yakin? Ada masa kadang-kadang kita perlu recharge, eh, ourselves dengan our family, dengan orang yang kita sayang, orang yang faham tentang kita, dan maybe orang yang susah senang bersama dengan kita. So that's why it's very important also for us to allocate a time eh, for ourselves and for others. Okay? So alhamdulillah eh, malam ni kita jumpa lagi uh, macam mana sesi uh, uh, self empowerment kita bersama-sama, dan malam ni saya nak berkongsi juga uh, sambungan daripada sesi kita. Kerana apa? Kadang-kadang orang banyak tanya saya juga Encik Fakrul bagaimana kita nak control ourselves Bagaimana kita nak sentiasa positif Okay, memang berkata positif, positif, positif senang Ah, ha? Berkata excellent, excellent, excellent senang Tapi kalau kita tidak tahu bagaimana cara yang sebenar Kita untuk control diri kita Dan juga buat sesuatu dengan baik Akhirnya perkara yang kita ada cuma jadi teori ha? Apa yang kita ada cuma maybe tulisan dan juga angan-angan tetapi yang paling penting sebenarnya adalah tindakan kita dan juga bagaimana sesuatu yang kita buat itu boleh beri manfaat bagi diri kita dan orang lain. Ingat, sebaik-baik manusia adalah orang yang boleh beri manfaat dengan orang lain. Sebaik-baik manusia orang yang boleh orang kata me -me menyelesaikan masalah orang lain dan sebaik-baik manusia adalah orang yang boleh orang kata membantu orang lain untuk empower diri mereka dan di samping itu empower diri kita sendiri. Betul? So that's why kita kena faham dalam hidup ni, kalau kita setakat memikirkan hanya diri kita, hidup ni terlalu sempit. Kalau hidup ni setakat nak memikir tentang uh, diri apa yang kita dapat, hidup ni terlalu miskin, dikatakan. Haa, betul? So, therefore, kita kena faham, uh, orang yang berjiwa besar, mereka yang berjiwa, orang kata, uh, besar biasanya akan memikirkan sesuatu yang lebih besar daripada diri mereka. Haa? Okay saya Fakhranah, mentor Hashim Hassanah. Alhamdulillah, ha, siapa yang ada malam ni, insyaAllah kita kongsi uh, step ketiga. Ha, apa dia step ketiga? Bagaimana kita nak control ourselves dan bagaimana kita nak memilih untuk jadi lebih excellent. Ha, kerana apa? Macam mana saya selalu kongsi, perkara yang paling penting dalam hidup adalah mengawal diri. Ha, apa dia? Self-control. Dia panggil apa dia? Self-control. And that is one of the most challenging part in life. Ha, kerana apa? Sekitaran kita hanya akan support apa yang ada pada diri kita. Kalau kita nak orang respect, kita kena show the respect to ourselves. Betul? Kita kena show the character to be respected. Untuk orang contohnya support kita atau trust kita. Kita mesti ada character that can be trusted. Betul? So whatever happen within our surrounding is the replication of ourselves. Itu penting. So therefore. Dalam seri ini, kerana tahun awal tahun baru ni, awal -awal tahun awal-awal tahun ni, saya akan share apa step-step, apa perkara-perkara yang kita kena lakukan untuk ada self control dan akhirnya kita boleh menentukan dan memilih sama ada kita nak excellent atau sebaliknya. Kita nak negatif atau kita nak positif. Kita nak empower orang lain atau kita still nak main the blame game, maki hamon, berkata kasar pada orang. So that's why kita kena faham dalam hidup ni kita ada pilihan. Manusia diberi dua tangan sedikit kekuatan untuk memilih. So, gunakan sebaik mungkin apa perkara yang anda boleh kontrol untuk kebaikan diri dan orang lain. Ha, kita jangan sibuk nak cerita pasal perkara yang kita tak boleh kontrol. Ah ha, contohnya majikan, majikan anda tak boleh kontrol. Betul? Pekerja, pekerja anda tak boleh kontrol. Tapi apa yang kita boleh bantu mereka? Kita boleh influence mereka. Dan kita kena influence dengan diri kita. Ah, itu penting. Okey, so siapa yang ada pada malam ni? Ha, say assalamualaikum. Ha, share okey apa dia? Alhamdulillah. Ha, okey, hai Izwan, apa khabar wan? Alhamdulillah, stay excellent wan. Ha, okey good. Naga, omboy. Oh, ah, <laughs> ha, ni naga ni siapa ni? Naga ni nak nak iklan apa ni? Di SAI lah apalah. Ni bukan tempat iklan eh, naga. <laughs> okey good, ha. Bagus. Eh, uh, salam. Hai Muhammad. Apa khabar Muhammad? Eh, uh, Janice. Apa khabar Hairul? Eh? Uh, eh, uh, so how are you today? Excellent. Okay. Hai uh, Wildan. Apa khabar Wildan? Rashwan. Hai. Uh, Hujan lah kat sini. Eh, uh, saya dekat Padang Kota lama ni. Dekat Pening ni. Eh, uh, okay. Just uh, spend a bit time with family. Betul? With uh, uh, with your, yourself. Eh? Uh, and also uh, untuk kita recharge diri kita. Okay. On that part. Okay kita ada hai jasa bekaman jasa kita. Eh ha, okay. Ha, bini hai bini. Yes, ha? So let us ha? orang kata recharge eh ha? ourselves and recharge our friend. Don itu penting. Ah ha, then I believe that ha? sama ada kita dekat semenanjung ke dekat Sabah ke Sarawak yang paling penting kita bersama menaik tarafkan kita punya profession, betul? Yes, on that part. Okay, good. So, kita ada Zaidie, kita ada Dan, eh, Rasaw, hai, waalaikumsalam, apa khabar, hai, Jaya. Okay, let us share video. Kita dah share semalam dan kemarin dua perkara. Bagaimana anda nak mengawal diri anda, apa step-step dia untuk anda in control of yourself before we can control others. Orang kadang fikir bagi tahu saja bakul kita nak macam mana nak kontrol pekerja, macam mana nak kontrol majikan. So we have to understand kena kawal adalah ourselves. Perkara pertama yang kita kena orang kata uh, bijak untuk uh, orang uh, mengawal adalah diri kita dulu. Dan apa perkara-perkara yang kita boleh kawal? Uh, okey. So that's why pertama sekali I think kita dah share pertama sekali yang kita kena kawal apa dia? Ah uh, ingat tak the first step apa dia? Uh, behavior kita Ya, tingkah laku kita Kita punya tindakan Action kita Itu kita boleh kawal Sama ada kita nak Berlebih bersemangat Ataupun tidak Sama ada kita nak rajin Ataupun kita nak malas Sama ada kita nak buat Ataupun tidak Sama ada kita nak bertindak Atau kita nak reserve Faham saya? Sama ada kita nak duduk depan Waktu meeting Atau nak duduk belakang Betul? -betul? So first is our Behaviour Ingat apa yang saya kata? Yeah, the first one Yang you kena control Yang you kena belajar Untuk kawal adalah behaviour supaya behavior yang anda lakukan, behavior yang anda pilih adalah behavior yang proaktif. Ha, paling senang apa dah? Contoh yang saya bagi contoh apa dah? Ha, kita bagi eh uh, kita duduk depan contohnya waktu meeting. Kita duduk depan contohnya dalam dalam training ataupun seminar. Apa lagi bila kita jumpa orang kan, ha kita bagi salam, good morning, good morning. Itu juga behavior yang bagus, tindakan yang bagus. Oh Jeff Akrol orang tak bagi Saya bagi salam ke saya bagi good morning orang tak jawab Itulah lantak dia Kenapa apa yang anda boleh kawal lah behavior anda Betul? So kawal dan beri yang terbaik Habis cerita Yang kedua Yang kedua kita belajar juga Apa dia yang kita boleh control Step yang kedua kita kena Belajar untuk control kita punya feeling Betul? So how we feel is very important Dan saya share juga Kenapa feeling ini penting Kerana feeling akan generate consistency Feeling akan menyebabkan akan generate loyalty. Feeling akan menghasilkan orang kata emotion yang best supaya kita ada kekuatan untuk mengulang dia, mengulang dia, mengulang dia. Ha, okay, contoh dia. Kenapa kita pergi sesuatu kedai berulang-ulang kali? Ha, kerana apa? Kerana kita feel ha, the, ha, the situation tu suit dengan kita punya feeling dan taste. Betul? So, kita ulang-ulang lagi datang. So, kerana apa? That particular have Connection Dengan our feeling So then We choose our feel ha, Walaupun orang berkata Benda yang negatif pada kita pun Kita boleh terima Atau kita boleh pilih Apa yang kita nak rasa Contohnya orang kata negatif pada kita Kita kata Oh maybe dia ni Tengah stress contohnya Oh maybe dia ni Betul? Ada perkara-perkara yang ha, Maybe mengganggu dia kot ha? So that's why Kita kena Feel ni menyebabkan kita bersangka baik Dan bila kita bersangka baik hati kita dan feel kita kita boleh pilih untuk lebih baik. Ha, anda dapat betul? Hmm, orang kata setengah-setengah orang kata dia panggil kolam jiwa. Betul? No? feel kita. Kalau kolam jiwa kita kotor, ha, so tengok apa pun nampak tak elok. Ha, so anda dapat. Okay, yang ketiga. Okay, malam ni saya nak share yang ketiga yang amat penting juga. Ha, kerana apa? Yang ketiga ini memberi kita kekuatan dan ia juga adalah hasil daripada Behavior dan juga feel Ha, dan dia juga memberi projection diri kita pada orang lain. Dan dia adalah sesuatu yang kita boleh kontrol. Apa dia? Yang ketiga adalah attitude. Apa dia? Attitude. Ha, attitude kita terhadap sesuatu. Okay. Apa yang dikatakan sebagai attitude? Ha, attitude adalah kita punya perspektif. Bagaimana kita melihat kehidupan ni. Okay. Perspektif kita bagaimana kita melihat keadaan sekitaran kita. Itu penting. Ha, so that's why kita boleh pilih attitude yang positif ataupun negatif. Kita boleh tentukan attitude kita terhadap sesuatu itu adalah sesuatu yang kita boleh bertindak secara lebih baik ataupun kemungkinan kita memberi orang kata uh, tindakan yang negatif. Okay. So apa contoh-contoh attitude yang kita ada? Ha, itu penting juga kerana apa? Attitude adalah sesuatu yang orang dapat lihat dan orang dapat rasa. Ha, itu penting. Ha, contoh dia apa? Ha, attitude kita untuk orang kita menghormati orang lain. Ha, shows the respect to others. Ha, itu juga attitude. Ha, kerana apa? Attitude adalah bagaimana kita melihat perspektif kehidupan ni dalam kita punya point of view. Ha, kalau contoh dia. Kenapa kita bagi salam atau kita respect atau kita greet dekat orang? Ha, kerana kita punya attitude adalah untuk give first. Apa dah? Give first. So tak kira dalam apa keadaan sekalipun, ia tidak menjadi alasan pada kita kalau orang tak bagi salam kat kita. Dia tak menjadi alasan pada kita untuk kalau orang tu tak jawab kita pun. Ha, dan ia tak jadi alasan kalau orang tu terima atau tidak. Kerana apa? Our attitude is to give first and give unconditionally. Itu penting. Nah. Ha. Apa lagi attitude yang lain? Contohnya kita ada fighting punya spirit attitude. Dalam apa keadaan pun kita always do our level best. Kita ada orang kata persepsi yang positif dan juga bagus dalam apa juga keadaan. Attitude kita untuk membuat sesuatu yang terbaik yang kita mampu. Bukan setakat buat baik bila bos ada. Buat baik bila maybe nak menunjuk. Buat baik bila kita rasa oh, ada kepentingan. Tidak. Okay. Attitude yang bagus... Tidak kira masa, tak kira tempat, tidak kira pada siapa anda lakukan. Sama ada pada bos besar ataupun pada orang miskin ataupun maybe kepada peminta sedekah. Betul? Attitude anda adalah attitude yang positif. Dan akhirnya, dia akan project diri kita sebagai seorang yang positif. Ingat, attitude adalah sesuatu yang anda boleh pilih. Attitude anda yang menentukan. Betul? Bukannya orang lain yang Menentukan attitude kita. Orang lain hanya memerhati dan melihat dan menilai apa attitude yang kita ada. Tapi, kita yang memilih apa attitude yang kita nak tunjukkan pada orang lain. Contoh yang paling mudah, pada, attitude kita yang sentiasa bersyukur, berterima kasih. Orang bagi apa pun, thank you very much sir. Orang bagi apa pun, okay, terima kasih. Terima kasih, terima kasih betul. So attitude kita yang bagus kerana kita sentiasa bersyukur dan berterima kasih walau apa keadaan sekalipun. Dan bila kena marah pun atau berkata orang kata sesuatu yang kasar pada kita pun, kita just senyum, senyum. Terima kasih. Eh, ha? kenapa? Secara tak langsung dia mengajar kita erti kesabaran. Dia mengajar kita erti kematangan. Faham maksudnya? Dia mengajar kita bahawa yang kau marah tu ialah diri kau. Engkau. engkau marah kerana kau pilih untuk marah dan belum tentu aku yang kena marah ni aku akan marah juga. <laughs> Nampak tak? Attitude Allah kita punya apa dia? Ah perspektif dan kita punya view about life. Mak kita boleh pilih bagaimana attitude kita terhadap sesuatu. Walaupun orang tu marah kita ke, orang tu maki kita ke atau sebagainya, but our attitude towards that situation views the values of ourselves. Saya share dengan tuan-tuan. Waktu saya lepas uh, SPM uh, Sementara menunggu masuk universiti uh, okay, Saya uh, Pernah berniaga air batu uh, Maksud tu kita berniaga air tebu uh, Di Komplek Kastam Johor Bahru okay, Jangan nak share uh, uh, Benda ni, maybe orang fikir eh, Kenapa adakah benda ni, attitude ni lahir macam tu je No Attitude adalah sesuatu yang kita boleh bentuk Attitude adalah sesuatu yang kita boleh bina attitude adalah sesuatu yang kita boleh orang kata uh, control dan kawal. Dan nak on that particular things. So therefore, saya nak share benda ni berlaku Eh boleh ke saya share ni? Alamak. Uh, Okey, siapa yang nak tanya kata saya nak tahu. Saya nak share, boleh? Okey, siapa yang nak saya nak tahu ataupun saya nak share. Kalau nak saya share lah. Kalau tak, I think kau orang pun tak lah, betul. Uh, siapa nak? Okey, kita saya nak, saya nak dan saya share. Uh, story ni, nak? how I view the things and what is the response to that. Eh? okay, good. Siapa yang ada kat sini lagi? Ah, Cik Rahim kita, apa khabar? Ah? Okay, siapa yang ada bagi salam kat situ? Ah, bagi hi, hello. Ah, okay, good. So, this how ah, Encik Airul, apa khabar? Eh, hey, Jaya. <laughs> okay, bagus. Ah, okay, Zaidi. Ah, siapa-siapa yang ada kat sini? Share dan jangan lupa Tolong share dekat grup-grup anda Tolong share dekat safety-safety punya grup yang lain yang anda ada Dan juga dekat page anda Kerana apa? Saya yakin Apa yang saya share adalah untuk beri manfaat pada anda Dan ingat Kalau anda ada ada manfaat Kongsi juga dengan orang lain Boleh? Hmm, okay good So saya nak dengar <laughs> Okay lah saya share lah Okay So benda ni berlaku sewaktu saya Lepas SPM ha? Macam biasa lepas SPM kita ada masa Betul dalam 3 bulan 6 bulan Haa I love lah like sikit kat situ Alamak korang ni kelakar dekut lah Ingat Salah satu attitude adalah apa? Attitude untuk give Give, give ha, Beri And beri unconditionally Kita ni bila kita dapat sesuatu Jangan kedekut Bagi lah Betul Ah, ha, Bagi love dengan like sikit Banyak-banyak kali tu Okay good Nak ha, share Okay benda ni berlaku Saya nak share Suatu saya lepas SPM Okay Apa yang berlaku Saya berasal daripada Johor dan uh, lepas SPM saya bantu pak cik saya yang ada uh, gerai minuman uh, di Komplek Kastam Johor Baru. Ha uh, maybe siapa yang tahu di Komplek Kastam Johor Baru betul. Uh, so dekat Komplek Kastam ni kebetulan masa tu lori banyak beratur untuk masuk ke Singapura. Uh, untuk bawa barang-barang, makanan dan sebagainya untuk masuk ke Singapura dan kadang-kadang mereka terpaksa beratur sampai uh, 2-300 meter. Okey. So saya masa tu uh, bantu pak cik saya untuk jual air batu dan jual Maksud tu kita ya, saya di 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 apa ni dia diamanahkan untuk menjual air tebu. Faham tak? Kan? So, macam biasalah kita bawa mesin, kita perah air tebu, faham tak? Dan lepas tu kita tak ada kita apa ni filter dia dan lepas tu kita masukkan dalam air batu dalam plastik dan masukkan air batu tak serop tu. Dan sekali tu saya buat 10 bungkus ha, Untuk dijual sepanjang 2-300 meter tu Kepada semua pemandu lori So what happen is... Ada pemandu lori yang bagus... KJ... Okay, eh, air batu... Eh, ni apa ni... Air tebu... Air tebu... Air tebu... Faham saya, Saya pun pernah jadi... Uh, peniaga tuan-tuan... Saya bantu untuk peniaga air tebu masa tu... So what happen is... Ada setengah-setengah pemandu tu yang bagus... You tahulah pemandu lori... Kita do respect eh... Uh, mereka, kerja mereka yang agak kasar tetapi mereka orang kata berkorban untuk bawa sesuatu barang dan sebagainya kadang-kadang sampai 5 jam-jam perjalanan yang jauh tu so kita faham mereka ada berbagai background so saya yang jual air tebu ni saya kata air tebu air tebu air tebu pak cik bang ada nak beli air tebu so sama hotel ambil masa tu buat air tebu singgit je so ada yang beli dan sebagainya dan ada satu keadaan di mana bila saya bagi dia air tebu dia tak bayar lagi So what happened is Dia ambil dia minum Dan bila dia minum tu Dia kata uh, Dek ni air tebu ni tak bagus lah Dia ambil dia lempar dekat situ Faham tak? Dia lempar depan saya Dia lempar di Orang kata apa yang saya bagi pada dia So kalau jadi manusia biasa lah Apa kita buat kalau orang lempar air batu tu kat kau Betul? Kau dah lah bagi dekat dia air batu uh, Air tebu Tak bayar lagi pula tu Betul? Dia ambil air batu tu Dia lempar dekat kau Betul? Apa perasaan you? Betul? ha, uh, Ada kalau kita hangin je Betul Kita rasa apa orang ni dah lagi terbagi Itu pun kau tak bayar lagi Betul Lepas tu kau, ba ba kau baling pula air batu tu sebut So what happen is On that particular part Switch on my mind Betul Saya ada dua choice Sama ada attitude saya yang negatif Untuk saya maki driver tu Atau maki abang tu Ataupun uh, Saya maintain my positive attitude Kata Alah, maybe dia ni stress. Faham saya? Maybe dia ni ada masalah keluarga Atau maybe dia ni dah travel jauh Penat agaknya Faham saya? Maybe I, saya pun tak apa-apa Sesuai dengan dia So what happened is Saya cakap bang Terima kasih banyak bang ha, Terima kasih bang Tak apa ha, Maybe I tak sedap Tak payah bayar lah Tak apa Betul? So what happened is Saya bagi tempat lain juga Saya juga masih jualkan Walaupun dalam hati tu Kadang-kadang rasa terluka Dalam keadaan tu Rasa orang kata ha, Memang tak puas hati But how I respond masa tu, Saya cakap, bang, terima kasih banyak, bang. Terima kasih. Tak apa. Abang tak bayar pun tak apa. Maybe benda ni bukan rezeki saya, bang. Maybe ha, benda ni uh, saya minta maaf kalau maybe air tebu tu tak bagus. Tak apa. Ha? So, pada depan saya move. Yang lain habis dan saya balik. Hmm? Memang kita rasa terluka. Tapi the most important part is how positively masa tu saya decide untuk just terima kasih dekat abang tu. And the best thing is, bila kita show positive attitude, you tahu apa yang berlaku? Ha? Tiga hari lepas tu, abang ni kerja dia dia bawa lori daripada Thailand untuk shuttle barang ke Singapura. Faham kan? So, uh, saya ingat lagi ha, uh, abang tu dan 3 uh, tiga hari, 4 hari lepas tu, dia beratur juga uh, uh, lori untuk masuk ke Singapura. Dan saya macam biasa, saya jual air tebu dan dia panggil saya, Dek, kemari Dek, you kata. Know? Uh, bagi abang dua bungkus, dibeli saya dua bungkus. Uh, dia kata, Dek, abang minta maaf lah Dek, hari tu mood tak okey lah, betul. Haan, abang bukan nak kerang ajar dengan kau. Betul? Cuma hari tu ada perkara yang tak best. So, abang tak boleh kontrol dan abang campak depan kau. Betul? Ha. So, abang minta maaf. So, at the end of apa? Bila kita positif attitude, kita rasa tak rugi dan orang tu akan segan sendiri. Dan dia sendiri minta maaf. Betul? Kerana apa? Kemungkinan perkara itu di luar kawalan dia dan dia meluahkan pada kita. Kan? Dan kita menganggap baik aja. Dan that positive attitude Menyebabkan dia pun akhirnya minta maaf dan beli lebih daripada kita. Faham saya? Dan lepas tu saya tak langsung abang abang tu jadi kawan baik kita pula. Kan? Kadang-kadang ada perkara yang dia bawa, dia belikan daripada Thailand, bawa bagi asam lah, bagi kacang lah, bagi apa. You nampak tak? So what I want you to understand is, apa yang kita boleh kawal adalah kita punya attitude. Apa dia kita punya attitude adalah bagaimana kita melihat dan how we view uh, the others towards us. Nah ha, itu penting. Ha? Bagaimana kita view keadaan hidup ni kepada kita. Kalau kita asyik memain viola je. Asyik kita fikir hidup ni terlalu negatif. Hidup ni menyusahkan. Hidup ni membebankan. Hidup ni agak-agak terlalu zalim untuk kita. So at the end of the day, kita yang membuat zalim pada diri kita. Sama juga dalam safety. Kalau attitude anda hanya nak menyalahkan majikan Attitude kita nak menyalahkan pekerja Attitude kita hendak mengalap semua orang salah Sedangkan kita belum ada kekuatan yang cukup bagus Kita belum ada ilmu yang cukup bagus Kita belum melaksanakan yang terbaik yang kita mampu Then at the end of the day Dia hanya menjadi cermin diri kita Okay Always remember Apa yang kita boleh control adalah Attitude kita terhadap kehidupan Attitude kita terhadap orang lain Attitude kita untuk memulangkan balik Apa persepsi orang pada kita Kerana itu kemungkinan Persepsi dia pada masa tu Faham? Okay so that's why In here Alhamdulillah Saya mengambil tindakan untuk Be positif, Memahami keadaan Dan kita redo Kemungkinan dia ada masalah dia sendiri So at the end of the day That positive attitude Menyebabkan Saya Orang kata Tak gundah gulana pun tak ada jiwa kacau pun, betul? Tak ada kepala bingung pun kerana kita beranggap baik dan attitude kita terhadap mereka lebih positif. Dan terus terang saya katakan, bila kita positif in life, apa keadaan negatif yang berlaku sekitaran kita akan turn to be positif on us. Dan ingat, benda yang positif akan menarik yang... Betul ha? Dalam kehidupan ni, tuan-tuan, eh? dia berbeza. Eh? Bukannya perkara yang ha, positif akan tarik negatif. Ha? Apa yang positif akan menarik benda yang positif Dan benda yang negatif Akan akhirnya fail Dan maybe akan ada, akan ada self-destruction kat situ Okay Bukan kita minta self-destruction Tetapi kita kena maintain the positive attitude Kerana we choose to be positive Tuliskan itu I can choose to be positive I can choose to control my attitude Towards others ha, And towards life And how we view life That's how the attitude that we reflect. Okay, so ingat. Kita ada perkara yang kita boleh control. Ada perkara step perkara yang kita boleh perbaiki untuk diri kita jadi lebih excellent. Yang pertama, kita pilih tindakan kita, behavior kita untuk lebih baik. Kita ambil tindakan kita untuk bertindak rather than kita nak malas-malas. Kedua, kita jaga juga feeling kita. We can choose and control our feeling towards others. Dan yang ketiga, kita juga kena control the attitude toward others. Kita punya view towards the life. Maksud saya? How our view towards the life yang kita hadapi hari-hari ini. Okay? Stop bagi excuse untuk orang lain. Stop untuk bagi excuse menyebab, disebabkan oleh orang lain. Sedangkan kadang-kadang excuse itu hanya untuk menutup kelemahan kita. Memang ada ha, excuse daripada orang lain. Tapi ia adalah untuk memberi kekuatan pada kita Untuk memberi kita pengalaman dan ilmu Supaya kita jadi lebih baik Okay, remember? Yang ketiga Step yang ketiga Belajar untuk control attitude kita Belajar untuk pilih Persepsi diri kita terhadap kehidupan Walau kehidupan negatif bagaimana pun eh, Kita akan always bangkit dan buat sesuatu dengan lebih baik Okay, so Stay safe. Stay healthy and stay excellent. Okay? So, kita jumpa lagi. Siapa-siapa yang ada kat sini, share dan insyaAllah kita jumpa lagi pada malam besok. Masa bila kita akan cover setia empat lagi best. Kenapa? Yang keempat ni juga ada step yang seterusnya memberi kekuatan kita untuk terus bangkit sekiranya kita jatuh. Okay? So, see you tomorrow night. Okay? Stay safe, stay healthy and stay excellent. Ha? Saya Fakrah Anwar. 面倒を教えますね。あげバイあげバイ